My Burger Lab Bangsa. So kenapa kita ada kat sini hari ini? Demi setia. Untuk makan. Okay, hari ini kita actually nak try dia punya Krispy Kreme Burger. Okay, so Krispy Kreme Burger ni dia special untuk Hari Malaysia diorang. Daripada 16 hari bulan September sampailah ke hujung bulan ni. So kalau korang nak try, please datang My Burger Lab. And like, yeah, korang dah tak sabar nak try. Okay, sebelum kita makan, kita akan main quiz. Dah. Okay. Siapa yang dapat jawab? Siapa yang dapat jawab akan dapat makan satu suap. Satu suap. So quiz kita pasal general knowledge. General knowledge you okay tak? You okay tak? Soalan pertama, apa tema Hari Kebangsaan tahun ini? Oh, stop it lah. Sayangi bersih Kuala Lumpur. Allah, kalau di hatiku. Bersih Malaysia. Malaysia ke bersih? Full one. Mari kita buat Malaysia bersih. Sayang Malaysia bersih, bersih. Sebab negara ku Malaysia bersih. Niki dah almost. Ya, Malaysia ku bersih. Sayangi negara ku Malaysia bersih. Kat belakang, tak belakang, dua ayat tu. Kat depan, dua belakang ayat tu Malaysia bersih. So, apa lagi tu? Sayangi negara Malaysia bersih. Kan, bukan. Ada sayangi ke tak? Malaysia sayangi. Saya sayang Malaysia. You try lah. Sayang. Sayang, sayang. Sayang, sayang, sayang. Sayangi, dia sayang. Sayangi negara ku Malaysia bersih. Salah. Sayangi bersih Malaysia ku. Sayangi apa Malaysia bersih? National Malaysia bersih. Sayangi Malaysia bersih ku. Oh my god. Sayangi Malaysia ku. Ini tak ada. Tak ada pun. Ini tak nak jawab. Ini tak ada. Okay, makan dalam 5 saat eh. 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4. 3. Wow. 2. Rasa apa? Cuba cakap sikit eh. Kat kita orang tak dapat rasa ni. Apa rasa dia? Yanggut je. Dah berapa tahun kita sambut Hari Malaysia? Sejak Najib. Bila Hari Malaysia? 16 September. 16 tahun. 16 September tahun? 1965. 66, 67, 68. Sampai 99. 19. Bodohnya kita. 2000. I rasa sejak 2000 tak? 56. Yes! Okay. Dapat makan. Jason. Sedap weh, serius. Next one. Sedap. Sedap kan? Kelantan Darul? Ah, tu. Amai? Eh, tak amai. Terkejap. Tak, Amir rasa Pakmur. Pakmur. Salah. Naim. Sorry. Okay, I dapat makan. Ini sedap lah. Ini manis kan? Ini pun juicy. Wow. Dia rasa apa macam... rasa dia? Combination donat dia dengan patty dia. Lepas tu Krispy Kreme dia lembut. Dia macam... Okay. Siapa bapa permodenan negara? Mahathir. Bapa Rahman. Mahathir. Ya, ya, ya. Kenapa macam bodoh sangat hari ni? Oh my god, I want to taste this one. Okay. I rasa macam one. Tak bodoh sangat. Memang bodoh. Ya Allah. Eh, janganlah. Is that cheese? Ya. Oh. Apa rukun negara yang ketiga? Check pada suara kata-kata. Teguh dan berlembagaan. Dah ladang. Fikir betul. Betul. Yes, Jason, lambat. Okay, I nak try ni. Sedap. Next one. Come on, Jason. Tukarkan 10,000 mililiter ke liter. Alah. 10? 2 liter. Terang matematik. 10,000 mililiter, 2 liter. Saya harapkan dia, saya tak tahu. 0.01. Oh. Wait. Mililiter, 2 liter, right? 1,000 mililiter. 100. 1,000 mililiter? No. 10,000 mililiter? No, it's 10,000 mililiter, 2 liter.
1 liter. 1,000 liter. 10,000 liter. Betul tak? Bodohnya kita. 1 liter equals tu? 1,000 meter. Kita tak nampak pun liter kat kepala. Oh, kan? 10 liter. Yes! 10 liter? Nak try this one? Ya. Saya suruh bismillah. Tak ada bismillah. Di negeri mana terletaknya Taman Negara Malaysia? KL lah. Salah. Pahang. Woo! Oh, tu tak apa tadi. Oh my god, sana sikit. Mana orang kan? Oh, ini ada jelly ya? Strawberry jam? Ada jam. Strawberry jam? I don't know. But jam. For jam. Strawberry jam is side. Tak, patut kita tengok. Okay, okay, dah. Berapa kilometer dari Perlis ke Johor? Tak pernah pergi Perlis. Perlis ke Johor. Ha? Perlis ke KL apa? Tak tahu. Serat. Papan. 81 km. Siapa paling hampir dia menang? 8,000. 800. 800,000. Almost. 800,000. 900. Nak kena exact ke? 1,800. Tak. Dapat dia punya yang first tu pun dah okey dah. 18. Dapat. 900. 900,000 km. 10,000. Okey, dia 800 ke bawah. 700. 600. Yes. 600. Ya, yeah, kena makan lagi. Jauh. Memang sedap. Ini apa? Ini ada strawberry jam dengan peanut butter. That one is like what? Dia macam... I tak tahu, I tak makan lagi. Daging salai. Macam crispy. Ya, yeah, that one sedap. Apa bunga terbesar di Malaysia? Reflesia. Oh. Wah. Ini memang lapar. Termakan gentar. Gunung tertinggi di Malaysia. Gunung Malu. Jason lambat Jason. Ewa. Okay. Tahun bilakah kali terakhir Malaysia menang Piala Thomas? Apa? Ha? Malaysia menang Piala Thomas. I tahu Piala Thomas. Tahun bila? 1975. 1998. 2008. 1990. Almost. 1999. Oh, no. 1920. 1992. Yeay! Lipsing, Nicky. Sorry. Apa burger dalam bahasa Korea? Hamburger. Okay, the good thing about collaboration apa ni? Krispy Kreme and My Burger Lab ni best sebab RM10 from every burger diorang akan donate kepada charity. So you guys don't forget to check out all of our other videos and check out Instagram My Burger Lab untuk tahu burger-burger lain juga. So yeah. Okay guys, so itu saja episod kita untuk Barang 42C kali ni. And thank you to My Burger Lab sebab bagi kita makan walaupun dapat sikit-sikit je. Yeah. So you guys don't forget to check out all of our other videos and check out Instagram My Burger Lab untuk tahu burger-burger lain juga. So yeah. Bye. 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 Bye.